Kui kasidah cara mati. Setengah mangkuk gula, satu mangkuk tepung gandum, satu mangkuk santan pekat. Bawang merah untuk digoreng, sedikit garam dan daun pandan. Goreng bawang dahulu. Bawang merah yang dah kita gaul dengan sedikit garam. Masukkan semua bahan di dalam periuk. Tambah 2 mangkuk air. Campur warna hijau dan sedikit garam. Bila dah tak ada yang berbuku, bila tepung tak berbuku, bolehlah kita masak atas dapur. Kacau sampai dia jadi kental. Bila dah pekat, masukkan sedikit minyak goreng, minyak dari goreng bawang tadi. Bila dia betul-betul kental, dah tak ada dah, tak lekat pada periuk dah. Tengok ni, inilah baru dekat-dekat masak. Bolehlah dimasukkan dalam loyang. Kerana loyang Mak Teh ni kecil, jadi dapat 2 loyang. Lepas tu kita taburlah bawang goreng rata-rata. Bismillah. Rata-ratakan bawang goreng. Dah sejuk. Biar betul-betul sejuk, baru potong.